Define population bermaksud kalau kata ada berlaku wabak keracunan makanan dalam sekolah. Dalam sekolah awak tahu kan, sekolah tu ada berapa orang? Kalau berlaku keracunan disebabkan oleh bazar Ramadan, awak tahu tak bazar Ramadan tu berapa orang yang datang? Ha, dulu tak tahulah, sekarang mungkin boleh tahu sebab siapa nak masuk bazar kena scan. Betul? Ha. So awak tak ada sampel, awak tak ada uh, satu kita panggil sebagai line listing. Line listing tu namalah orang yang hadir ke dalam tempat tu Tapi sekarang bagus eh. Bila ada COVID ni rahmat dia apa? Ada line listing. Senang IK nak siasat kes. Apa-apa wabak makanan, wabak apa pun senang sangat nak nak track lah. Sebab kita ada line listing. Kita ada nama, kita ada nombor telefon, kita ada uh, contact number of the people. Eh? Itu rahmat. Kadang-kadang selain daripada dapat kerja, betul kan? Eh? Nah, di sebalik ujian ada rahmat. Ha. Kemudian kita tengok kat sini, samalah juga. Kita akan letak 80% power. Ratio case dengan kontrol, saya letakkan satu. Ratio ni maknanya satu kes, satu kontrol. Faham kan? Eh? Ini katakanlah dekat kawasan yang tidak ada well-defined population, maka anda perlu buat apa yang dipanggil sebagai unmatched case control. Percentage of control exposed. Berapa ramai orang yang terdedah kepada makanan yang dibeli oleh makcik A ni tadi. So, awak kena tahu. Bila awak dah tahu ada berlaku keracunan makanan, awak akan tanya pesakit, betul? Awak, uh, encik makan apa ya? dalam bazar Ramadan semalam masa buka. Saya makan macam-macam ada lipas goreng, uh, cicak masak lemak, Bisa kata kan. Jadi awak tengok kedai mana yang jual makanan eksotik, betul? Jadi awak akan tanya kedai eksotik tu berapa banyak orang telah beli makanan awak. Oh, saya ada lebih kurang dalam 15 kilo cicak telah digoreng. So awak akan tengok daripada 15 kilo tu berapa orang yang beli. Betul? So katakanlah awak tengok, awak dapati bahawa yang terdedah itu peratusan dia adalah lebih kurang 45. Okey, odd ratio ni awak tak boleh nak estimate, maka awak perlu buat apa yang dipanggil sebagai pilot study. Kalau tak boleh juga, awak boleh tengok kepada kajian yang le lepas. So, kajian lepas cadangkan 2.5, saya kata. So, awak akan nampak kat sini, berapa banyak orang yang awak perlu sampel? 172. Ah, this is the number of people that you should recruit. Istilah dia recruit lah. Mana kita akan ambil orang ni sebagai case, orang ni sebagai control. So, case ni biasanya adalah orang yang memang dah jatuh sakit. Ill lah, ill. Eh? Ill. Okey, habis. Kemudian kita akan pergi kepada chi-square for trend, yang ini pun sama, aa, exposure, case control, odd ratio dan sebagainya. Nanti kita akan adalah linear trend pro proportion. Exposure score contohnya 23, okay, case contohnya 21, control contohnya adalah aa, 10. So, odd ratio dia adalah 1. So, dia akan kirakanlah berapa banyak dia punya score lah berdasarkan... Uh, algoritma yang ada. So dia akan bagi dekat sini lah chi square. Contohnya macam ni kan, exposure score 23, case contohlah ni estimate untuk kita tahu odd ratio. Kita ada case, kita ada control banyak ni. So berapa kita punya odd ratio? Inilah kita akan dapat signifikan ke tidak dia akan bagilah statistical significant di sini. So ini salah satu tools yang kita boleh buat untuk melihat chi square for trend. Chi square for trend ni biasanya dalam kita punya preliminary investigation. Kan kita ada senarai nama makanan, Katakan lepas ni kita akan buat satu kajian dekat sekolah. Kita ada senarai nama makanan yang dimasak oleh pegawai kantin. So, kita tahu makanan mana yang diberi dan dimakan oleh student. So, kita boleh buat chi square for trend. Okay, dan kita boleh match balik dengan soalan yang kita tanya kepada student. Okay. Table 2 by 2 by N adalah salah satu daripada instrumen yang paling biasa dipakai oleh PPKP ketika melakukan proses uh, siasatan penyakit berjangkit bawaan makanan dan air menggunakan apa yang dipanggil sebagai chi square. Konsep dia adalah pengiraan chi square, tapi odd ratio dengan relative risk ni pengiraan dia lain sikit. Tapi samalah konsep dia. Kita akan menilai based on whatever ada dekat dalam jadual A B C D ni. Ni jadual A B C D eh. A B C D. Kalau anda belajar epidemiologi, aa, di dalam kelas epidemiologi yang akan datang, si akan datang tu tak tahu bila lah. Ha, tapi katakan anda sambung belajar dalam uh, advanced diploma, kita akan ajar kamu macam mana nak kira apa yang dipanggil sebagai odd ratio, relative risk. Untuk batch yang baru, akan dapat syllabus yang baru ni, insyaAllah akan diajarlah apa itu odd ratio, apa itu relative risk. Untuk awak, awak belajar sendirilah, ya? Boleh? Ha, tapi konsep dia saya akan ajar sekarang. Okey, katakanlah anda ada satu penyakit, sorry, anda ada satu jenis pendedahan dan satu outcome. Awak ha, kena bayangkan macam ni, ya? Eh? outcome ini adalah merujuk kepada sakit dan tak sakit. Faham? Yes untuk sakit, no untuk pandai. Exposure untuk yes, no adalah terdedah, bawahnya adalah tidak terdedah. Susunan dia kena betul. eh? Susunan dia kena betul. Dengar baik-baik. Oleh yang demikian. Apa dia? Oleh yang demikian, masa awak susun ini di dalam yes, pia, yes. Apa tu? SPSS pun kena betul. Di mana yes awak adalah bersamaan dengan satu. No awak mesti jadi nombor dua. Dua. Sebab dia akan susun satu, dua. Satu, dua. Faham? Kalau awak buat kosong satu, kebanyakan orang kadang-kadang dia buat no. tu kosong. Yes tu sah. Satu. So dia akan diketerbalikkan. Faham? Bila awak buat analisis sky square tu nanti dia jadi terlari. Dia jadi tak sama dengan awak buat pakai API info. So itu kita tak nak. Jelas eh? Oleh demikian, kita akan pastikan yes, no, yes, no. Yes adalah satu, no adalah dua. Itu yang kita perlu set dalam kita punya expression. Okey, mari kita cuba. Kita katakanlah ada berapa orang yang makan. Katakanlah ada 20 orang yang makan dan 20 orang yang sakit. Okey, ini contoh apa saja benda yang penting dia makan. Apa yang dia makan? Contohnya kita tanya. Kita ada list of makanan. Okey, ini saya tunjukkan contoh kaedah yang sebenar bila anda buat Uh, penilaian ini di lapangan Dalam unit CDC ataupun dalam unit makanan lah. First kali akan ada dua grup Grup yang pertama akan pergi ke sekolah Grup yang kedua akan pergi ke hospital Ataupun klinik, betul? So PKD biasanya akan alert Kepada GP General Practitioner Seperti klinik swasta uh, Dan sebagainya lah Bila berlaku outbreak yang besar ni So dia akan tanya ada tak simptom-simptom berikut, tolong laporkan ke pejabat kesihatan. Sebab IK akan pergi dan dapatkan orang itu untuk diinterview. Faham eh? So, apa yang IK interview sebenarnya? IK akan interview sebab IK dah tahu dia ada geng dekat sekolah, dia ada geng dekat hospital ataupun GP. GP ni termasuk klinik dan juga hospital swasta. Eh? So, selepas itu, yang dekat sekolah ni pun akan pergi jumpa guru besar, minta kebenaran, masuk ke dalam aa, dapur, buat inspection, tengok makanan yang disediakan oleh pengenali makanan. Betul? Kalau ada holding sampel lagi bagus. Kalau tak ada, nak tak nak, akan pergi dan cek apa yang ada di situ. Betul? Okey. So, dekat sekolah ini, maka tim yang dekat sekolah akan bagi tahu. Okey, kita ada list makanan seperti berikut. Nasi, ayam. Saya buat ringkasan je lah. Eh. NA, Kemudian kita akan ada Milo ais. Nasi ayam Milo ais. Kemudian kita ada air oran. Kemudian ini adalah makanan sewaktu pagi. Okay, katakanlah makanan sewaktu pagi. Eh. Waktu tengah hari kita ada makanan lain pula. Okay, saya nak ringkaskan. Ini je lah makanan yang ada untuk satu hari tu. Pagi pun makan ni, petang pun makan ni, malam pun makan ni. Senang nak faham. Eh. Okay. Kemudian apa yang berlaku dekat sekolah ni, maka IK akan cari orang-orang yang makan. Betul tak? Orang-orang yang makan di sekolah, boleh diklasifikasikan sebagai mereka yang makan tapi tidak sakit. Betul? Betul tak? Dia makan tapi tak sakit. Sebab apa dia sakit tak sakit, kita tanyalah. Sakit ke tak? Tak sakit. Awak oh, makan apa semalam? Saya makan nasi ayam. Milo ais pun makan. Makan. Bukan minum. Minum dan makan sama je lah. Okay. Air orin makan. Makan. Minum tak Minum. So, dia makan dan minum tetapi dia tidak sakit. So, dia adalah golongan yang dipanggil sebagai makan tak sakit. Ada satu lagi kawan kita yang berada di hospital, buat investigation, dia akan jumpa orang, -orang ni, dia akan tanya. Adik, uh, adik semalam ada makan tak uh, nasi ayam? Tak ada. Dia tak makan nasi ayam tapi dia sakit. So orang ni dia panggil sebagai orang yang makan tapi tak sakit. So orang yang makan tak sakit, tempatnya adalah di sini. Dia makan tapi tak sakit. Ha, yang ini kita tengok 15 orang. Kita kena kira lah berapa orang kat situ. Ha, ini kira manual lah. Ha, tapi yang kalau saya ajak awak, sebenarnya pakai komputer. Awak tulis je nama dia, masukkan, dia akan keluar dah terus. Dia makan tak makan, makan tak makan, komputer yang kira. Ha, tapi yang biasanya kita amalkan kat lapangan sekarang ni, kita yang kira manually. So, kalau kita silap kira, padahlah muka. Kita kena disalahkan. Ha, so, untuk mengelakkan kita disalahkan, gunalah API Info ataupun apa-apa analytical software. Ataupun apa-apa approach untuk anda mengendalikan kes. Okey, yang kedua. Kita tengok kat sini. Dia sakit, tapi tak makan. So kita pergi hospital juga, kita tanya, abis adik makan apa? Oh saya makan benda lain, oh dia ada makan benda lain pula. So kita akan listkan benda lain yang dia makan tu. Dan dalam masa yang sama kita akan noted bahawa dia adalah orang yang sakit. Tapi dia tak makan benda tu. Benda apa sekarang yang kita tengah kaji? Nasi ayam. Ha, katakan kita kita kaji nasi ayam je. Kita tanya dengan orang sakit ni, nasi ayam makan tak? Tak makan. Okay. So katakan ada dua pesakit dekat ward A. Ward A ada dua. Satu Ahmad, satu Aminah duduk satu wad. Boleh ke lelaki perempuan campur satu wad? Tak boleh. Dia duduk wad perempuan mestinya kan? Okey. Contohnya kita ada wad A Ahmad dengan Ahbu contoh. Jadi tanya Ahmad, Ahmad makan nasi lemak tak? Eh makan nasi ayam tak? Nasi ayam dia tak makan. Ya Ahbu dia tak makan. Eh dia makan. So seorang makan, seorang tak makan. Sebab itu dia ada dua kolom ni. Satu yang makan, satu lagi yang tak makan. Tapi dua-dua sakit. Dua-dua sakit datang daripada sekolah sama. Jangan cari sekolah lain pula. Sekolah lain tu adalah wabak yang lain. Kalau wabak yang lain itu berlaku disebabkan oleh daerah lain, lagi jangan ambil tahu. Itu kawan awak lah dekat daerah sana. Faham tak? Engkau kau jangan pula menyebut daerah orang. Ha, itu namanya mengambil ha, uh, mengambil uh, jurisdiction yang berlainan. Jangan. Eh? Okay, kita pun kira berapa orang kita dapati. Ada 13 orang. Dan kita dapati ada 10 orang. So, total dia yang kita sampel adalah 58. 58 di sini sebenarnya merujuk kepada kita punya bilangan orang yang kita ambil sampel dia. Dan mereka ini telah kita tahu dan interview bagi aspek makanan nasi ayam sahaja. Okay, so 58 orang eh? 58 orang ni makan nasi ayam kan? Dia juga minum milo ais kan? So status milo ais dia kemudian kita akan tahu. Okay, alright. So kat mana yang kita nak tengok? Kita akan tengok kat bawah ni. Yang pertama ada perkataan ditulis odd ratio. Ada nampak? Odd ratio ini nama lainnya adalah OR. Nak pakai untuk cohort ke case control? kohort ni OR kita pakai untuk case control ke odds ratio Pandai jawapan dia adalah case control so odds ratio dipakai untuk odds base parameter iaitu odds ratio lah ataupun case control study boleh juga dipakai untuk cross sectional study tapi ianya mesti dibuat disclaimer bahawa ia adalah bukan odds sebenar dia adalah prevalence odds Okay, prevalence odds Kemudian kita ada MLE. MLE ini adalah anda punya uh, analisis lanjut tanah. Ini uh, boleh tangguh kita belajar kemudian nanti di sekolah pondok ataupun di tempat yang lebih tinggi. Yang kedua adalah dipanggil sebagai RR, risk ratio ataupun risk uh, relative risk lah. Relative risk yang ada dekat sini anda tengok nilai dia adalah 1.0. Okey. Dengar baik-baik eh. Risiko biasanya dinilai menggunakan dua kriteria berikut. Pertama, nilai kesignifikan. Kedua adalah nilai odd ratio itu. Ataupun nilai RR-nya. Kalau nilai RR-nya lebih daripada satu, maka makanan itu boleh dikatakan berisiko. Faham tak? Faham ke tak? Okay, dalam contoh ni, saya nak tanya, lebih tak daripada satu dia punya OR? Lebih daripada satu lah kan? Ha, tapi satu point something lah. Sebab, odd ratio, null dia adalah satu faham eh? Nal contoh-contohnya macam ni. Memakan nasi lemak mempunyai odd ratio sama dengan 1. So dia punya alternatif akan jadi makan nasi lemak odd ratio adalah tidak sama dengan 1. So itu tak ada arah. So biasanya untuk hipotesis ni kita akan buat ada arah. Kita nak tengok yang lebih besar daripada 1. Maka kita akan tengok hanya pada satu hujung. Tu kena ingat eh. Satu hujung. Yang kedua, kita pun kena faham bahawa odd ratio kalau nilai dia lebih daripada satu, maka itu adalah risk. Itu adalah risiko. Maknanya makanan ini adalah makanan yang mungkin, probable, possible to make an impact to the patient. Jelas Okay. Kalau kurang daripada satu, kalau kurang daripada satu. Apa maknanya? Ma makna ha fi hazihi less than one. Ah, dia akan jadi low risk ataupun dalam bahasa lain kadang-kadang dikatakan sebagai protective factor. Protective factor. Protective lah maknanya dengan makan benda ni dia tak jadi yang ini. So kita sangat interested nak tahu sebenarnya OR ataupun RR depend on your study design yang lebih daripada satu. Jelas eh? Itu konsep. Sebab lepas ni anda akan analyse case control, case control, case control ni. Mana lebih daripada satu. Okey. Kenapa kita nak tengok lebih daripada satu ataupun kurang daripada satu? Sebab kita nak tahu yang mana berisiko secara statistik dan epidemiologi. Ha, ini namanya secara epidemiologi. Faham eh? Ha, kita membuat penyiasatan secara epidemiologi. Kita juga akan buat penyiasatan secara mikrobiologi. Dengan cara mengambil sampel dekat dapur, membawa sampel yang kita ambil dekat sekolah tu tadi ke makmal menyempel tangan dan kaki. Kaki taklah kan? Tangan, apa nama, pengendali. Membuat swab sampel pada mereka. Melihat dokumentasi dan dokumen uh, vaksinasi mereka. Itu adalah investigation kawan-kawan kita dekat mana? Dekat sekolah. Jelas, eh? Boleh bayang apa yang saya cerita ni? Sebab itu bila ada wabak dekat sekolah, masa anda praktikal semester lima, semester enam, pergi. Jangan tak pergi. Walaupun anda dah attach unit CDC tu masa siam lima. Pergi. Belajar dengan IK-IK kat sana. Mereka sangat expert. Faham? Ha, Okey. Itu yang pertama OR dan juga RR. Kemudian yang seterusnya, tuan-tuan dan perempuan boleh nampak tak? Ada tulis statistical test sebelah kanan ni. Dia ada tulis uncorrected. Dan lagi satu dia ada tulis mental hazard dan corrected. Nampak eh? Okey. So, kita akan ambil yang uncorrected. Uncorrected itu adalah nilai kainya. 0.000222 dan 2 tail P itu adalah nilai P value, nilai statistical value dia. Okey, nilai statistical value dia berapa? Lebih besar daripada 0.05 ataupun kurang daripada 0.05. Pandai. Oleh itu reject ataupun fail to reject. pandai. Salah tu eh. Fail to reject lah. Sebab nilai P dia adalah lebih besar daripada kita punya null. Eh, sorry. Lebih besar daripada kita punya alpha. Apa kita punya null kat sini? There is no significant association between exposure and out. Pandai. So, apa dia punya alternatif? There is a significant association. Tadi nullnya there is no. Betul? Yang ini, there is a significant association between exposure and outcome. So, selepas kita dah tahu bahawa ada perkaitan, tak ada perkaitan. So, kat sini kita pergi pada step nombor 4. Reject or fail to reject. Tengok dia punya nilai P dibandingkan dengan alpha. Alpha kita 0.05 kan? Ini pakai statistical package kan? Nyanyilah lagu. Less than reject. More than fail to reject. So, then this case, you reject or fail to reject fail to reject because the p value the p value the statistical value over here is more than your alpha therefore you fail to reject you do not have the evidence to reject the null hypothesis and therefore you are going to make a conclusion what is your conclusion there is no significant association between the exposure and outcome faham dengan kata lain apabila melihat kepada risk ratio apabila melihat kepada statistical test kita dah boleh nampak nasi ayam bukan kalpre. Jelas? So kita kembali kepada makanan yang kedua contoh. <laughs> saya menggunakan data yang sama 58 orang tapi saya adjust adjustkan sikit eh, boleh eh. Saya akan adjust adjustkan sikit, katakanlah kat sini 30, kat sini uh, 10 contoh eh. 10 kita try buatlah sampai dia dia jadi signifikan. a uh, 8 Okey, ini contoh. Ini contoh yang kedua ya, tuan-tuan dan puan-puan. Saya adjust sikit je berdasarkan data tadi 58 orang, tapi saya adjust dari segi siapa yang makan tak makan. Katakanlah ini makanan yang kedua atau minuman yang kedua namanya Milo Ice. Kita pun tanya adik yang dekat uh, hospital tadi, "Dek, uh, tapi tadi kes berapa orang?" Kes 33. Kes yang tadi 33. So kat sini sekarang kes 38. Macam mana boleh jadi 38 ni? Kita adjust sikit supaya dia jadi 33 juga Dia sepatutnya 33 hmm. Sebab saya kira tadi kan Awak memang tak buat apa-apa buat tak tahu je Ha? Hmm. Eh? Korang memang uh, redor je kan Okay, ni contoh Apa dia? Tak kisah mana-mana Tak, saya nak bagi dia signifikan je Nak tunjukkan kepada kamu contohnya Oh, okay Ni 28 eh? Okay, thank you Baru jadi diri. Okey, cantik. So, ini contoh. Uh, 2.35. Dia tadi kat sini, exposure adalah. Okey, exposure akan berubah. Tapi siapa yang case dengan control akan lebih kurang sama. Eh. Okey, ini contohlah. Contoh yang kedua. Kita pun tengok ada 28 orang yang kata dia minum milo ais. Dan uh, mereka tu sakit lah. Kemudian kita ada uh, juga 5 orang yang kata minum milo ais tapi tak sakit. So sebenarnya, yang sakit tak sakit ni kita akan tahu berdasarkan simptom. Sebenarnya kita boleh tengok juga berdasarkan simptom. Selain daripada yang ada dekat dalam hospital lah. Sebab yang masuk hospital ni mungkin banyak. Tapi yang kita ambil cuma beberapa orang sahaja. Faham eh? Daripada ramai-ramai dekat ramai dalam hospital tu, kita akan sampel lah semua. So yang dapat semua-semua tu, baru kita tabulatekan satu persatu. So kita dapati 28 orang, 5, 10, 15 dan lain-lain. Kita tengok kat sini. Berapa nilai OR ataupun RR dia? Lebih daripada 1, kurang daripada 1? Wow lebih daripada satu. So, ada possibility yang ini adalah makanan ini berisiko. Betul? Okey, untuk level awak, eh, tuan-tuan dan perempuan sekalian, awak akan sebenarnya kena belajar tengok 95CI, 95 CI. 95% confident interval. 95% confident interval ni yang dekat sini. Lower dengan apa ni? Lower dan apa ini mestilah berada dalam julat lebih daripada satu. Ha, macam ni kan lebih daripada satu kan? So, ini ada possibility. Dia lebih daripada satu yang signifikan, yang mungkin berisiko untuk menyebabkan apa nama ni keracunan makanan pada hari ini. Jadi kita akan tengok statistik yang kedua. Sebenarnya statistik yang pertama bukan OR dengan RR eh. Statistik yang pertama awak kena tengok adalah chi square. untuk awak punya level lah. Untuk saya punya level, untuk epidemiologis punya level, of course you akan terus tengok kepada OR dengan RR sebab you nak terus membuat priority. Faham tak? Terus nak tengok mana, mana yang berisiko, kita buat deep investigation. Mana yang tak berisiko, kita hold. Faham eh deep investigation maksudnya apa? Kalau kata Milo Ais ni berisiko, sampai siapa sumbangkan ais pun kita cari ni? Tetapi kalau nasi ayam tadi, takkanlah nak cari siapa supply beras sebab dia tak tak, tak signifikan belagi ni, faham eh? Nah, jadi penting tak penting statistical significant ni is based on that justification. So contoh yang ini kita tengok 12. Wow. Dan p value dia adalah more than alpha or less than alpha? <coughs> so seperti mana yang kita belajar nyanyi lagu yang berkenaan Bermunyi Less than reject dulu Kau ni more than modern more than pula Aduh Less than reject More than fail to reject Sekali lagi Lagi sekali Tak selama Lagi kuat sikit Jangan start dengan more than dulu letak dengan less than dulu eh nah. ingat L dulu baru M betul tak nah. less than reject more than fail to reject so in this case you have to look into the uncorrected chi square and then you find out that the p value is actually less than alpha and therefore you reject the null what is the null there is no significant association between the exposure and outcome what is your alternative there is Significant association between exposure and outcome. In this case, you reject the null, so the null was gone. The null was gone, and what is left behind? What is left behind is your alternative, and therefore you are going to make a conclusion based on what is left behind, and you are going to conclude there is a significant association between the exposure and outcome. So dengan kata lain, ada tak possibility of Uh, masyarakat ini terdedah oleh air milo. Ada? Ya. Ada. So kita akan buat hesap pada air milo dia. Betul. Ya. Ha, di situlah ilmu-ilmu hesap pula datang. Di situlah ilmu-ilmu mikrobiologi datang. Di situlah ilmu-ilmu perundangan pula datang. Faham? Ha, bila nak menghukum pesalah, kita akan letakkan beban kepada statistical epidemiology, kepada nilai attack rate dan lain-lain. Ha, mengikut kepada kemampuan dan kebijaksanaan Uh, peguam, bukan peguam lah, pendakwa raya. Okey, jelas eh? Table 2 by 2 by N. Jelas? Itu yang kita akan buat sekejap lagi. Okey, poison ray event dengan standard yang ini abaikan sebab poison regression ini digunakan bagi membuat model. Saya nak cerita banyak-banyak pun nanti awak tak faham, tak guna. Population binomial. Boleh klik kat situ. Yang ini pun saya tak rasa sesuai untuk saya cerita. Tapi basically bila kata binomial, bermaksud by ni dua lah. Yes or no. Yes or no. Outcome dia adalah dua. Eh. Kemudian match pay case control. Ini adalah apabila kita buat match case control tadi tapi match. Laki dengan laki. Laki 4 tahun. Laki 4 tahun control. Laki 4 tahun case. Laki 4 tahun control. Laki 5 tahun case. Laki 5 tahun control. Kita cari control dia. Yang susah bila buat case control ni, awak tahu tak apa? Siapa tahu apa yang susah bila buat case control? Nampak macam yang pergi ke sekolah ni, macam uh, susah kan? Memang agak susah lah sebenarnya. Sebab dia nak cari kontrol tu susah. Sebab kontrol mestilah mempunyai karakteristik yang sama. Awak cuba bayangkan kalau awak pergi sekolah, yang semua kes dia dah jah lima, siapa kontrol dia? Katakan. Semua kes dia dah jah lima, semua dah jah. Daripada Amanah sampai Zulu, contoh. Dia ada banyak lah kelas lah, 23 kelas macam mana. So, macam mana nak buat kontrol? So itu adalah agak sukar lah. Ha, tapi Allah Ta'ala ni maha adil. Jarang dia kasih kita semua. Ha, dia bagi juga sisihan yang sikit-sikit. Betul? Ha, so kalau kata amanah Case Ataupun amanah bakti cerdik Case Ha, kontrol mungkin ada juga. Amanah sikit. Ha, cerdik sikit. Kontrol. Eh, kontrol maknanya dia dia tak ada simptom. Badannya rentan. Ha, tahan. Dia masih dia masih makan lagi. Milu ais tadi dia yang paling banyak minum. Tapi dia relax. Tak ada apa-apa. Tapi kena tanya. Takut-takut dia minum milo ais bancuhan sendiri. Ha. Ha, bawa daripada rumah, mak dia bagikan dan sebagainya. So, itu adalah contoh. Itu adalah dipanggil investigation skill. Ya, inilah yang anda akan belajar masa semester 4 nanti. Ya. Okey, habis. Alhamdulillah. Kita dah belajarlah sedikit-sedikit mengenai step count. Okey, kembali kepada jalan yang benar. Kita akan pergi kepada apa yang dipanggil sebagai visual dashboard. Klasik ini saya tidak berniat untuk menceritakan kepada anda tetapi ia adalah konsep transformation of data. Transformation of data ni nanti saya cerita pada data kamu yang dalam bentuk Google Drive. Data Google Drive dah ada kan? Bagus. So sekarang ni pergi kepada visual dashboard dulu. Kita nak layan data-data epidemiologi kita. So pergi kepada visual dashboard, so automatically dia akan keluar dashboard seperti ini. Dashboard eh.